Grepek merupakan makanan ringan yang dihasilkan daripada ubi. Di Johor, terdapat sebuah syarikat yang menghasilkan grepek iaitu Salim Food Industry, terletak di Parit Kemang Batu Pahat. Pengasas syarikat ini adalah Haji Salim. Terdapat pelbagai jenis grepek yang dihasilkan. Syarikat ini telah beroperasi selama 25 tahun. Syarikat ini didaftarkan pada tahun 1994. Grepek ini ubi je boleh jadi lebih 10 macam dibuat. Contohnya, ubi masin, ubi pedas kering, ubi pedas basah, ubi rasa kari, ubi rasa cheese, rasa balado, rasa jagung, rasa black pepper, sayuran, rasa ayam, barbecue boleh. Lebih banyak macam boleh buat. Alhamdulillah saya dah tanam sendiri. Takut tertinggi sana kebunnya. Sewa tanah peladang. Pemprosesan grepek terdapat beberapa langkah. Kulit ubi dihiris terlebih dahulu. Ubi ini dihiris nipis-nipis dengan menggunakan mesin hiris. Ubi yang telah dihiris digoreng di dalam kuali besar selama 4 hingga ke 5 minit. Ubi ini dikumpulkan di atas meja besi. Selepas itu, dibawa pula ke meja pengasingan untuk mengasingkan ubi yang tidak cukup masak. Ubi ini dibungkus di dalam plastik besar dengan berat sebanyak 5 kg setiap beg. Grepek ini bukan hanya dijual di Malaysia, tetapi di